subscribe to YouTube channel Alif Ifan. Ah, mantap. Kita gurau-gurau. Okey korang, dah lama kita tak buat yatim, betul tak? Betul. Bila last? Betul ke tak? Betul ke cek? 1, 2, 3. Betul ke cek? Okay, so hari ni ada kelainan sikit. Kita nak buat konten nyanyi lagu kelainan sikit. Kita akan nyanyi lagu genre rap. So korang kena rap. Ingat kalau menyanyi, ingat semua. Kalau menyanyi korang kena korang kena macam tu, okay? Okay, dah ready? Untuk lagu yang pertama, lagu rap, lagu by Black, Hanifah and Malik, iaitu Teman Pengganti. Okay, so dah ready? Faika? Ya. Pegang mic, okay? Ketawa bersama, menangis bersama, ku bersumpah harap kita mati pun bersama. Masuk. Ketawa. Sini. Tak tahu. Aduh. Okay, 1, 2, 3. Sejak 2 menjak ini, makin kerap ku diganggu visi. Makin bila celik juga mimpi. Aku nampak kau, tapi bukan kau yang di sisi. Okay, dah. Okay, sambung. Ya, dia membelaimu dengan isi dan permisi. Sentuhan katanya semua kau biarkan. Sentuhan jarinya semua kau biarkan. Okay, Aku rela walau tidak mudah dan walau hampa semuanya harus dijaga. Lagi. Sama kak? Permisi, okay. Apa kak? Beberapa tak tahulah kak yang ni saya tak tahu. Saya tak tahu yang break yang ni. Okay. Okay. Beberapa purnama yang pernah ku cinta. Cinta. Okay, lagu seterusnya daripada Joe Flizzo, iaitu Apa Khabar. Merenung keluar jendela, bayu pagi meniup lembut, Lihat bintang di angkasa, lihat purnama. Sini. Kita bagi tadi. Okay. Lihat bintang di angkasa purnama. Okay, next. Lihat bintang di angkasa, lihat purnama menerangi langkahku. Dan bila fajar menjelma, fajar menjelma. Sini. Tangan. Sofi. Lihat bintang di angkasa, purnama menerangi gelapku. Okay. Dan bila fajar menjelma. Okay, next. Itu permulaan hari baru, dunia gamat bunyinya. Sunyiku hanya Tuhan tahu. Dalam perjalanan banyak persimpangan, di mana kita tersilar arah. Kau lurus ke kiri, aku tegak ke kanan, di mana kita tertukar langkah. Kadang waktu terhenti. Sabar, mengah. Kau tiada di sampingku, tapi lebih sering kali bertemu dalam mimpi, semuka dengan sahabatku. Aku tanya apa Apa kabar? Lagi. Aku tanya apa kabar? Lagi. Semua mereka kata masa depan. Okay, seterusnya untuk lelaki. Lagu pertama, rap, Mirfly, tepuk. Okay, aku ada brand, aku terrun, aku ada loud bang, macam ada gun. Aku ada rival, aku ada enemy. Dia nak beef, aku bagi sekali burn. Aku ada hit, dia nak lagi. Orang nak kan, aku ada key. Orang nak love kan, kepala overseas. Pada lo kan baca kopi. Kalau baik. Boleh. Okay, sambung. Ambil juga. Kalau barangku boy, aku mantul. Aku ada flight 10 sentiasa full. Okay, sambung. Aku ada key, dia nak lagi. Sekali, salah. Betul lah. Salah. Aku ada key, dia ada Loki. Aiman Noah, betul. Bukan? Salah. Aku ada key, gila-gila memang gol.
Acaraku lain boleh kontrol. Dan next. Okay, seterusnya lagu lain pula. Okay, seterusnya lagu Yoni Boy dan juga Zenakal. Walau hidupmu tumpas, ku akan beri kerjasama. Bangkit wahai kawan, hidup ini tak sempurna. Jangan selalu bersedih, ku juga selalu terleka. Kesilapan lama bakal jadi ramah-ramah. Tapi aku sakit bila ramai keji. Sakit aku bukan sakit di hati. Jadi sakit aku pendam sendiri. Rasa sakit ini tak akan berhenti. Okay, next. Berhenti, ku terpaksa batasi lari. Kadang-kala waktu berhenti, ku toleh. Lagu lain lah. Charlie, Harry, sepatutnya ini makanan kau. Salah. Itu aku tanya apa khabar. Okay, next. Lagu lain pula. Okay, lagu seterusnya kita back to teman pengganti balik. Rahsia ini telah lama aku pendamkan. Tiba masanya segala-galanya ku ceritakan. Aku kan pergi ku tak akan kembali. Tiba masanya segala-galanya kau cari teman pengganti. Okay. Alright, Ihin. Alright, untuk seterusnya daripada Mimi Fly, Serumpun. Dah bergema suara takbir, tiba sudah hari raya. Adik abang, cepat balik. Lekas siap. Tolong bonda. Masak sebelengkap. Ya, okay. Last kali. Oh, bagai serai kita serumpun, bagai sirih tersusun. Ada ketupat, ada rendang, nasi hempit, ada nasi kangkang. Kuih muih sudah terhidang. Kita jemput sekampung datang. Duit raya di dalam sampul. Adik beradik sama berkumpul. Ada bunga api, ada mercun. Biar meletup bom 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 bom. Ya. Walaupun ada sikit tadi di kakang, patutnya nasi kuah kacang dia sebut nasi kangkang. Perempuan. Thank you. Okay, seterusnya lagu Mimpi by K-Click. Datang macam reality, dulu kini berbeza. Macam dalam fantasi, aku tak dapat beza. Hey, mungkin aku, kamu dulu, pergi dulu. Hey, bukan, itu lagu Sabar. Lain tu. Okay, next. Rasanya menarik. Kena macam ni. Akak calik saya tengok. Asa. Hey, rasanya menarik, biar terus sampai habis. Betul tak? Apa itu? Ada sikit daripada. Apa dia tu? Ada event pun. Sama-sama. Okay. Rasanya menarik, biar kerja bawa terik. Lupalah Kak Bella bantu. Nanti ada. Sikit lagi. Okay. Rasanya menarik biar kerja bawa terik. Dulu kerja habis tarik, hasil untung untuk tarik. Okay je lah. Aduh, ya sikit je. Okay, aku sambung Sama juga lagu sama Kapal kami dah berlabuh, gempa akan datang. Turun kotak yang ditumpuk penuh satu padang. Hari demi hari. Sini. Turut kami datang. Terbaca jauh cerita tentang aku. Kamu takkan faham. Baik tidur diam. Sikit lagi. Cerita tentang aku, kamu takkan faham. Baik duduk diam, aku lendam. Aku pendam simpan dalam. Okay. Lagu
lagu lain. Kini ramai sangat nak mengaku, tahu aku cerita dulu. Dulu sama. Naik jatuh, turun bangun, tidur sama-sama. Sama-sama, lagu lain. Seterusnya, lagu Bawa Aku Pergi daripada Kakak Azraf dan Zizan Ralza. Alright. Sudah cukup lama aku tunggu saat ini. Sejak kali terakhir kau hantar pulang, hidup sungguh sepi. Jangan bilang mama, tolong jangan bilang papa, malah jangan bilang teman karibmu, jangan bilang sesiapa. Okay, next. Buku merah jangan lupa bawa, moga-moga belum tamat tempoh. Asyik. Kali ini kita pergi lebih lama, pergi lebih jauh. Bawa aku pergi. Pacu laju-laju, kita lari dari reality. Bawa aku pergi. Okay, let's go. Lelaki last. Okay, untuk seterusnya, disebabkan lagu ni lagu yang viral, lelaki pun tahu. So, lagu seterusnya adalah Tak Bola Balik daripada Silent Open Up. Aku cuba 1, 2, 3. Lihat dia nona makin gagah, bikin kakak jadi suka. Dulu ada rambut kepang 2, sekarang rambut merah-merah. Kadang-kadang dia bagus. Kakak Lia adik suka minum air. Hey! Beat yang tu Kakak lihat tambah adik kena tanah suka. Tak tu boleh. Aduh iya mama. Tak apalah, disebabkan lagu ni susah, kita bagi lagu lain. Seterusnya, lagu Pulang by Kekling. Sebentar ku pulang, cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. Sebentar ku pulang. Sebentar untuk bawa aku pulang. Ai, apa Aiman? Calik. Sebentar ku pulang. Cari rezeki sebentar untuk aku bawa pulang. Untuk keluarga aku sayang sanggup biar ku tak makan. Janji terasa senang walaupun banyak yang kurang. Asal ku rasa tenang. Okay, next. 5 tahun lalu sekumpulan niat nak cipta lagu. Okay, next, sambung. Bersama hadap jalan berliku hingga waktu bertukar waktu. Okay, lagu yang terakhir adalah lagu Salahku. Lagu ni daripada Yoni Boy. Lagu ni memang apa-apa pun lagu daripada Yoni Boy ataupun Zinakal, diorang memang deep gila, lirik gila. So, salah satu lirik lagu yang paling best yang Bella dengar adalah lagu daripada mereka. Okay. Maafkan aku jika aku bersalah. Ku hanya ikut hati yang berkata benar. Gerakan emosi buatku tercabar. Ku tahu ku susah, ku mohon kau sabar. Kadang kau selesa harus ku melempar. Kadang tak mudah harus ku duga. Jadi sampai bila ku harus begini, selalu dipersalah. Okay. Sampai bila ku harus digelap penakut. Asyik menjajah tapi selalu tersangkut. Okay. Bukan kau seorang yang rasa nyawa mau dicabut. Kak, memang saya tak tahu kak. Film air. Nampak bayang. Okay, dia tak tahu. Pun hilang. Wah, abang janganlah temberang. Nanti karang tak orang yang sayang. Ku rap. Dia lain kalau dia nyanyi lagu rap tau. Okay, sabar Tengok lirik dia Sampai bila aku harus digelap penakut. Asyik menjelajah tapi selalu disangkut. Bukan kau seorang yang rasa nyawa mahu dicabut. Tu bukan alasan, cuma jiwa yang serabut. Ku bukan malaikat, juga bukan syaitan. Ku cuma manusia, takkan boleh nak kaitkan. Segala keputusan, aku yang utuskan. Aku berfikir dahulu sebelum aku putuskan. Bencilah aku jika engkau perlu. Tapi hati ini akan masih sayangimu. Maafkan jika aku bersalah.
Ku hanya ikut hati yang berkata benar. Gerakan emosi buatku tercabar. Ku tahu ku susah, ku mohon kau sabar. Ngok, dia punya lirik sama. Aku suka lagu ni. Selalu tertanya di mana bantuanku. Ku minta tolong suluhkan jalanku. Sungguh kuat jeritan nadaku. Hanya mahu kau dengar segala huraianku. Dan penting korang tu dah tengok lagu ni Zainakal ataupun yang ni boy kan. Lagu diorang kebanyakan lagu yang depression. So sesuai, dia sangat related dengan Bella punya diri. Okay, itu saja konten kita pada kali ni. Next kita akan jumpa pada konten lain. Assalamualaikum.